Okay guys, kita dah selesai upgrade Sinopo DSP DX10B RMS 50 watt 90 watt max. So sekarang ni kita boleh cakap brother ni pakai Crossfire speaker jenis Crossfire, tapi model dia saya tak pastilah, saya tak tahu model dia. So far speaker ni is not in my preferred list, tapi memang bunyi dia okay, seriously. And then guys, if you want to consider subwoofer, Epsilon tu kira okay. Epsilon ES90. So Epsilon ES90 tu bunyi dia memang seriously okay. Seriously bulat. I don't expect it to be loud. Sebab dia pun baru 8 inci guys. So memang bunyi dia okay. So kita buat installation kemas. Controller unit dia di situ. Seakan-akan OEM lah. Kalau tengok belakang pun memang tak ada wire nampak sangat. So memang dia macam tu. So bro, boleh cakap tak apa beza rasa DSP tu? Macam mana beza dia? Beza dia memang beza lah bro. Memang beza. Tak boleh nak cakap. Dia kena dengar. Tak boleh explain lah. Dia memang you kena dengar sendiri. Music dia. Exactly. So therefore guys, kalau kita nak terangkan you all dari sound demo, memang boleh lah. Tapi sound demo takkan sama seperti yang you experience sendiri kat sini. So another thing is, kita punya tempahan ni kita memang limited sikit. Maybe kita punya business operating pun ada a bit different. Contohnya kita akan minta brother ni send us deposit first, macam gitulah. But then is because of we operate small, in a small environment, so kita perlu certain operation to a bit different. Tapi so far we will deliver like 1 year warranty, everything ada. Even kita akan test apa semualah. Okay, so guys, okay, so guys, kita akan belanja sikit lah. At least one of the tuning yang kita dah buat di kereta Axia ni, ini Genshin Impact instrument. So kita dengar sikit ya. Okay, so done. Okay guys, I think brother ni pun dah nak gerak. Kita tak boleh belanja lebih. Anytime you can book us demo car. Macam brother ni buat, dia book us demo car first before dia buat purchase dengan kita. So anyway guys, I think brother ni pun dah satisfied. Dah satisfied bro? Satisfied bro. Different bro, seriously. Memang langit dan bumi lah. So okay, so guys, anything if you interested in our project, you boleh call kita di nombor talian kita yang ada di YouTube. Anyway, brother ni pun dah nak gerak. Okay, see you guys. Bye.